Nama saya Muhammad Agus bin Azaman dari kos 1 Diploma Teknologi Pendidikan dan Penyamanan Udara. Saya daripada Kolej Profesional Bertepat. Produk ini merupakan produk teknologi penunjukan hibrid. Sistem produk ini juga bersamaan dengan menggunakan sistem penunjukan dan penyamanan udara. Kebiasaannya, sistem penunjukan biasa hanya menggunakan satu sumber tenaga fosil saja, iaitu sejuk, seperti peti sejuk dan sistem penyamanan udara. Manakala satu lagi sumber tenaga iaitu panas yang digunakan. Oleh itu, saya reka cipta ataupun bangunkan produk ini dengan menggunakan kedua-dua tenaga tersebut dengan terdapat dua bahagian iaitu panas dan sejuk dengan menggunakan satu sistem sahaja. Tujuan produk ini diciptakan adalah untuk membantu peniaga-peniaga kecil seperti peniaga buah-buahan ataupun goreng pisang. Bagi peniaga-peniaga buah-buahan, mereka kebiasaannya meletakkan buah-buahan mereka di ruang bekas yang berisi air batu. Dengan produk ini, mereka boleh meletakkan buah-buahan mereka dalam ruang penyejukan untuk mengekalkan suhu buah mereka. Seterusnya, peniaga goreng pisang. Mereka boleh mengekalkan kepanasan goreng pisang yang telah digoreng itu di ruang panas untuk mengekalkan kepanasan makanan tersebut. Di samping itu juga, kita boleh menggunakan produk ini di rumah seperti untuk mencairkan makanan pembekuan seperti daging. Seterusnya, kita juga boleh memasukkan makanan yang telah sejuk dan harusnya diletakkan di bahagian ruang panas ini. Dengan itu, makanan tersebut dapat menjadi lebih panas dan selamat. Sistem teknologi hibrid ini menggunakan sistem seperti sistem penyamanan udara. Kebiasaannya, sistem penyejukan biasa hanya menggunakan satu sumber tenaga kuasa sahaja, iaitu sumber sejuk, manakala sumber panas tidak digunakan. Oleh itu, saya bangunkan ataupun ciptakan produk ini dengan menggunakan kedua-dua sumber tenaga tersebut yang terdapat dua bahagian iaitu panas dan sejuk dengan hanya menggunakan satu sistem sahaja. Produk teknologi hibrid ini juga menggunakan sistem seperti sistem penyamanan udara iaitu menyimpan komponen asas. Pertama sekali, mari kita lihat pada bahagian bawah ini. Pertama sekali, ini ialah pemampat. Kedua ialah pemeluap. Ketiga ialah peranti timeteran. Dan lagi satu iaitu terdapat pada bahagian di atas ialah penyejat. Pada bahagian ini ialah penyejat. Mari kita lihat pada bahagian atas ini. Dapat dua ruangan pada bahagian atas ini, iaitu yang pertama ini ialah ruangan sejuk, manakala pada bahagian belah kanan ini pula ialah ruangan panas. Ruangan sejuk ini pula ia boleh mencapai takar suhu 0 darjah Celsius, manakala ruangan panas ini pula ia boleh mencapai takar suhu 80 darjah Celsius. Untuk ruangan sejuk ataupun untuk mencapai suhu 0 darjah Celsius, ia mengambil masa dalam 30 minit, manakala untuk ruangan panas ini dalam darjah 80 darjah Celsius ia mengambil masa dalam 20 minit sahaja. Cara untuk menghidupkan produk ini ialah pertama sekali, kita akan sambung pada kunci bekalan kasut. Seterusnya, tekan pada butang hijau ini. Seterusnya, ini merupakan digital thermometer yang akan menunjukkan suhu di dalam ruangan penyejukan ini. Kita juga boleh menetapkan suhu yang kita ingin capaikan di nombor penyejukan ini seperti 0 darjah Celsius. Maka apabila ruangan penyejukan ini telah mencapai 0 darjah Celsius, maka pemampat akan cut off. Seterusnya, apabila suhu di ruang penyejukan ini telah tidak mencapai 0 darjah Celsius, maka pemampat akan berjalan beroperasi seperti biasa.